Okey, hari ni Cheetah kita, Flash and Dash. Kita tengok dengar lebih. Rapat ni berdekat. Jom sikit, Dash. Kan kat depan ni adalah Dash. Okey, dia mengadu, dia pernah masuk dalam TikTok juga, nak FYP. Okey, jom kita tengok, Dash. Flash, sini. Flash malu dah sebab orang ramai kat depan ni. Dia makan apa tu? Makan daging. Jom sikit. Kembang ni dong dia, selfie. Okey, Flash, sini. Kita cuba panggil Flash. Ni Dash, ni apa roh dia? Cicah lantai dah. Makan banyak ni. Tapi dia lari laju. Okey, Dash, abang je boleh masuk ni. Okey, Flash datang.